Ah, ini dia. Lubuk rim lama. Rim lama Japan. Retro classic rim. Tengok macam-macam ada. Racing sobat. Okey, rim kat sini mostly yang dah refurbish barang-barang lama tu. Si Tokyo One ni buat balik lah. Siapa geng-geng lama atau Thai kenal lah rim-rim ni kan. Watanabe Black Racing, SSR, BBS. Tom. Geng-geng Starlight minat rim ni. Black Racing sobat. Tengok ni cantik dah buat balik ni. Barang-barang ni lama kan. Kalau kau tengok yang asal kebanyakan karat-karat. So si Wan ni dah refurbish balik lah. Refurbish, nak painting. TI86. Alah ni pun banyak lagi ni. Tengok wheel cap vintage. Macam-macam ada sobat. Kalau mana yang berminat, berkenan, kau kontak si Wan. Ni biasalah rim-rim yang baru sampai, dia belum masuk spa dia kata. Ni lah. Dah masuk spa nanti berkilat-kilat lah guys. Barang memang rare lah. Harga tu kau boleh bincang lah. Mana minat sila bincang dengan token. Racing hard ni confirm ringan. Ringan gila buat. Kau tengok pegang selamba. Lalu kau berat yang gigil lah. Ni tak ada yang gigil lah. Racing hard. Tapi ini 3 biji. Sebiji lagi dia tengah menyelam lagi. Tengah selam. Black Racing. Semua tak cukup. Tak cukup sifat ni, tak cukup. Tak komplit. Dah sabar sikit lah, kena sabar ni cari. Ini selam. Okay, sini ada lock nut, screw. Jadi minta nak jual mana pun. Yang sini pun ada lagi. Dia ni tak nampak. Kalau dah lawang je ni. Answer sobat. CE28. Oh ni Japan design lain sikit, ni lain.